wa'ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ansari ila yawmiddin. Allahumma lakal hamdu wa ilayka mushtaka wa antal musta'an. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Allahumma 'allimna ma jahilna wa 'allimna ma yanfa'una wa fa'na bima 'allamtana. Rabbi zidna 'ilma. Allahumma faqina fid-din wa 'allimna ta'wil. Rabbi zidna 'ilma. Para alim ulama, hadirin hadirat yang sangat saya kasihi sekalian. Sebelum saya masuk kepada hadis kita pada malam ini, sedikit peringatan untuk saya dan juga hadirin hadirat umum mengetahui, kita baru saja melangkahi tahun yang baru Islam, hijrah, dan kita berada pada hari yang kelima bulan Muharram. Istimewanya bulan Muharram ini dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik bulan untuk kita berpuasa. Berpuasalah pada bulan Allah Al-Muharram. Sebab itu ada daripada karangan para alim ulama yang mengambil kefahaman daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sifatnya umum, setengahnya mereka memulakan berpuasa bermula daripada satu Muharram sampailah kepada 10 Muharram. Dan sebaik-baik hari untuk berpuasa adalah Yaumul Asyura, pada 10 Muharram. Kerana bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sampai di Madinah, ketika itu kaum Yahudi mereka berpuasa pada hari tersebut. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat, kenapa? Lalu dijawab oleh para sahabat, Yaumun Azim, hari yang sangat besar. Kemudian sahabat menyatakan kepada Rasulullah, Najallahu fihi Musa, padanya Allah telah menyelamatkan iaitu Nabi Musa alaihissalam, wa aghraqa ala Fir'aun, dan ditenggelamkan iaitu Fir'aun dan juga bala tenteranya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara spontan menyatakan, ana aula bi Musa minhum, saya lebih aula, lebih utama daripada mereka terhadap Musa. Fasamahu wa amara bisiyamihi, kemudian Nabi berpuasa pada hari tersebut Yaumul Asyura. Nabi mengarahkan para sahabat berpuasa pada hari tersebut. Setengah pandangan para alim ulama menyatakan pada ketika itu berpuasa pada Yaumul Asyura satu kewajipan. Kemudian kewajipan tersebut dinasahkan bila mana difardukan iaitu berpuasa pada bulan Ramadan. Maka jadilah berpuasa pada Yaumul Asyura satu sunnah yang sangat digalakkan. Termasuklah tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian, seandainya kita ada kekuatan, kita gagah, maka berpuasalah juga pada 9 Muharram. Kerana Rasulullah menyatakan seandainya dia masih hidup pada tahun akan datang, nescaya, kata Rasulullah, benar-benar saya akan berpuasa. Jadi
berilah perhatian tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian, berpuasa pada bulan Muharram ini, terutamanya 10 Muharram, kerana kelebihan berpuasa 10 Muharram ini dihapuskan dosa setahun yang lepas. Berpuasa pada Yaumul Arafah yukafaru sanatain, hapus dosa 2 tahun, setahun yang lepas, setahun akan datang. Lihatlah tantangnya bagaimana luasnya pengampunan daripada Allah. Luasnya pengampunan daripada Allah. Allah buka kepada hamba-Nya ruang pengampunan. Termasuklah dengan kita berpuasa pada Yaumul Asyura. Persoalan yang kedua, bagaimana seandainya wanita yang kedatangan haid, mereka yang tak upaya sebab sakit, mereka yang tidak berkesempatan disebabkan sibuk. Kalau kita melihat apa yang dinyatakan oleh Allah dalam surat At-Taubah ayat 36, Allah menyatakan inna indatasyuhuri indallahi 12 syahra. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah 12 bulan. Fi kitabillah, apa yang telah dinyatakan, dicatatkan, iaitu dalam kitab Allah. Yauma khalaqas samawati wal arda, pada hari Allah menjadikan langit dan juga bumi. Minha arba'atun hurum, dan daripada 12 bulan tersebut 4 bulan haram. 4 bulan haram. 3 yang berangkai di antara satu sama lain, Zulkaedah, Zulhijjah, Muharram. Satu yang tunggal, iaitu Rajab. Dalika dinul qayyim, itulah agama yang luruh. Fala tadlimu fihinna anfusakum, maka janganlah kamu menzalimi pada bulan-bulan tersebut diri kamu. Bermakna sifirnya tuan-tuan, seandainya kita tak gagah nak puasa, maka pada bulan yang penuh keberkatan ini, pada hari yang penuh keberkatan, jangan buat maksiat. Itu sajalah tuan-tuan ya. Kalau kita mampu, penuhkan tuan-tuan dengan baca Quran, bersedekah, bersalawat, beristighfar, apa sahajalah perkara yang baik, selagi mana perkara tersebut bukan perkara yang mengundang murka daripada Allah. Tantang ya, jadi ambillah peluang yang dihidangkan oleh Allah, sebenarnya yang telah dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita masuk tantang ya pada hadis ke-21. Satu hadis daripada Al-Bara bin Adib radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasaffahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Daripada Al-Bara bin Adib. Al-Bara bin Adib seorang sahabat, pak dia sahabat, dia juga sahabat daripada Aus. Al-Bara bin Adib Islamnya dalam usia muda, menyertai 14 peperangan bersama Rasulullah SAW, 18 kali diberikan peluang bermusafir bersama Rasulullah. Ketika mana berlaku perbalahan yang dahsyat di antara sahabat dengan sahabat, di antara Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dengan Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu, maka Al-Bara bin Adib bersama dengan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, dua-dua bagus tuan-tuan. Sayyidina Ali pun bagus, Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan pun bagus. Tuan-tuan ya, 10 Muharram Syiah dia akan sambut 10 Muharram. Tuan-tuan, di mana Al-Bara bin Adib menyatakan
Tidak ada dua Muslim yang berjumpa lalu kedua-duanya berjabat tangan melainkan diampuni bagi mereka sebelum mereka berpisah. Tadi saya sebut kepada tuan-tuan bagaimana luasnya pengampunan daripada Allah. Bila mana luasnya pengampunan daripada Allah yang dibuka kepada kita hamba-Nya, sikap kita yang diajar oleh Allah kena bersegera. Wasai'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhas samawati wal uiddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu kepada pengampunan daripada Allah. Tak boleh tangguh. Tak boleh, ustaz, saya tunggu tahun depan lah. Tahun ni tak dan. Saya sebut dah tadi. Tak dan puasa boleh buat benda yang lain. Tuan-tuan, yang penting ambil peluang pengampunan, ruang pengampunan yang dibuka oleh Allah. Tuan-tuan, ya, seorang pelacur diampunkan dosanya oleh Allah sebab bagi minum anjing yang kehausan. Pelacur. Bagaimana ruang pengampunan daripada Allah? Satu kata ulama menerusi taubat. Kata Abdullah Alawi Al-Haddad, seorang Muslim yang benar-benar seorang Muslim, dia sentiasa bertaubat kepada Allah. Yang sentiasa bertaubat kepada Allah, seorang Muslim yang benar-benar seorang Muslim. Yang kedua, memperbanyakkan istighfar. Tuan-tuan, kata ulama, sekalipun kita rasa kita tak ada dosa, tunduklah kepala kita, mintalah dengan Allah pengampunan. Lihatlah kepada Rasulullah, Rasul yang maksum. Allah sangat kasih, kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah, yang confirm syurga, minta ampun dengan Allah. Kita siapa? Tuan-tuan, ya, kita siapa kalau kita tak minta ampun? Istighfar banyak-banyak, pendek pun boleh, panjang pun boleh, terpulanglah. Tuan-tuan, astaghfirullah, astaghfirullahaladzim pun boleh, astaghfirullahaladzim wal hayyu, astaghfirullahal hayya pun boleh. Kemudian lazimilah membaca sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi. Baca pagi, baca petang, dijamin syurga oleh Rasulullah. Tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian, nak berzikir la ilaha anta pun boleh. Dalam sembahyang Nabi mengajar kepada Abi Bakar As-Siddiq, sebut Allahumma inni zalamtu nafi zulman kathira la yaghfiru wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan bi indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Mintalah tuan-tuan, ya. Bagaimana lagi Allah ampun dosa saya, dosa tuan-tuan? Melalui tuan-tuan ibadah yang kita buat. Kita sembahyang hapus dosa. Tuan-tuan, ya, kita baca Quran hapus dosa. Berbakti kepada mak bapak hapus dosa. Duduk dalam majlis ilmu hapus dosa. Tuan-tuan, bukan duduk saja-saja ni. Yang istimewanya tuan-tuan, beradanya kita dalam majlis ilmu, malaikat minta ampun untuk kita. Ikan di laut, setengah hadis menyatakan semut. Tuan-tuan meminta ampun bagi mereka yang menuntut ilmu. Itu besar. Berlaku tuan-tuan musibah, jerebu, tuan-tuan hapus dosa. Ha, kita nampak tuan-tuan, ya Allah, terseksa kita sebab jerebu. Tetapi di sebalik tuan-tuan musibah tersebut, apa hikmahnya tuan-tuan? Pengangkatan darjat oleh Allah dan juga penghapusan dosa. Ha, bukan tentang minta jerebu biar lama lagi, banyak sikit apa dosa, bukan macam tu. Tentang bermakna di sebalik tentang musibah penghapusan dosa yang diberikan oleh Allah kepada kita tuan-tuan, ya, hadirin hadirat yang sangat saya kasihi sekalian. Jadi kita ambil peluanglah. Salah satu tuan-tuan yang juga menghasilkan iaitu pengampunan daripada Allah, bila mana tuan-tuan kita bertemu saudara seagama lah tuan-tuan, ya, saudara seagama kita Muslim, kemudian kita berjabat tangan, berjabat tangan tuan-tuan, shake hand lah tuan-tuan, ya, dengan sahabat kita, dengan rakan kita, adik-beradik kita, ghufira lahuma, dihapuskan dosa keduanya. Bukan seorang,
Dua-dua tuan-tuan dihapuskan dosanya oleh Allah. Qabla an yatafarraqa, selagi mana sebelum tuan-tuan mereka berpisah. Sebelum berpisah tu tuan-tuan dihapuskan dosa oleh Allah. Dalam setengah hadis daripada Hudzaifah ibnul Yaman, Rasulullah menyatakan bila mana kita bersalam ni tuan-tuan, bersalam tatatharat dhunubuhu, gugur dosa. Kama yatatharu sebagaimana gugurnya daun daripada pokok. Tuan-tuan, bila mana kita berjabat tangan, jadi tuan-tuan, benda mudah je. Bulan lepas lagi mudah daripada yang ni. Kalau tuan-tuan ingat bulan lepas yang boleh menghasilkan pahala, senyum kan? Bulan lepas tuan-tuan kita belajar, jumpa orang senyum, pahala. Malam ni tuan-tuan susah sikit, yang senyum tu lagi mudah. Tuan-tuan jumpa orang senyum, jumpa orang senyum, jumpa orang senyum, mudah tuan-tuan. Saya sebut dah kepada tuan-tuan, nak pergi ke Mekah tuan-tuan, daftar tahun ni 40 tahun, 20 tahun baru boleh pergi. Tu tuan-tuan, nak semayang kena berwuduk, nak baca Quran kena berwuduk, susah. Nak senyum, senyum tak perlu wuduk. Tak ada giliran tuan-tuan nak senyum, kena tunggu giliran 40 tahun tuan-tuan baru nak senyum. Ataupun paling dekat tunggu hari raya lah baru nak senyum. Sebelum hari raya Idul Fitri kita berbalah dulu lah. Mari hari raya baru senyum, baru minta maaf. Kosong-kosong lah. Dah malam ni tuan-tuan, mudah juga. Mudah apa tuan-tuan ya? Cara menghapuskan dosa, jumpa bersalam. Tapi jaga-jaga. Tak kena caranya tuan-tuan, bukan dapat pahala dapat dosa. Jumpa awet bersalam, boleh tuan-tuan. Jam eh? Tuan-tuan ya, jam. Dah ustaz kata bersalam, belajarlah sampai habis. Tuan-tuan ya, beraya tuan-tuan ya, hari raya, bersalam dengan adik ipar, tunggang langgang tuan-tuan punah ranah. Boleh ke? Tak, siapa kata boleh? Kita kena reti tuan-tuan ya, yang mahram, yang bukan mahram. Kena belajar yang tu. Ish, kenapa ustaz tak boleh? Kita pun tanya, Nabi pernah bersalam dengan perempuan? Hadis yang menyatakan Nabi tak pernah bersalam dengan perempuan, kata ulama, terangnya seumpama matahari yang bersinar. Tak perlu tuan-tuan kita nak faham hadirin hadrat, mudah saja nak faham, tak susah. Hadis dia satu, inni la usafihun nisa'a, aku tak pernah bersalam sesungguhnya kata Nabi dengan perempuan. Nabi sebut lagi dalam satu hadis yang juga terang, kamu mengambil jarum besi, kamu cucuk kepala kamu dengan besi lebih bagus daripada kamu menyentuh tangan seorang perempuan yang tak halal bagi kamu. Hadis ini sahih, terang. Tuan-tuan, Allahu Akbar. Saya tak nak bahas panjang-panjang tuan-tuan yuk. Setengah dia akan tanya, ish Ustaz Qardawi pun bersalam. Tuan-tuan kena tanya, tuan-tuan bila Qardawi bersalam? Kenapa Qardawi bersalam masa itu? Agama ini tuan-tuan kita tak boleh ikut orang, kita ikut dalil tuan-tuan. Ikut orang tunggang langgang tuan-tuan ya, ikut orang punah ranah tuan-tuan. Yang sangat saya kasihi sekalian, kena ikut dalil tuan-tuan. Kalau orang bersama dengan dalil, kita ikut dia. Hadirat, bukan saya kata Qardawi salah, tapi kita kena faham tuan-tuan, yang Qardawi bersalam tu isteri kepada Raja Qatar. Kenapa jadi dia bersalam masa tu? Hamka pun pernah bersalam. Kata tuan-tuan pernah baca tuan-tuan ya, satu tulisan Hamka
Dia pernah bersalah, tapi ada sebab dia bersalah masa tu. Syekh Ali Tantawi, almarhum Syekh Ali Tantawi, bekas Syekhul Azhar, tentang ketika mana pergi ke Indonesia, masa tu dia bersalah dengan Megawati Soekarno. Kenapa Syekh Ali Tantawi bersalah masa tu? Tentang ya, saya tak nak bahas panjang-panjang lah. Tentang ya, yang penting hadirin-hadirat, biar kita belajar tentang hadirin-hadirat. Ish, dah lama dah ustaz bersalam, okey je. Lepas ni tuan-tuan dah belajar, tak payah lah. Tuan-tuan ya, yang sangat saya kasihi sekalian, kita belajar tuan-tuan tak detail lah, lebihnya tuan-tuan detailkan lah masa mengaji fiqah. Kalau tuan-tuan mengaji bab nikah, tuan-tuan ya, perempuan yang diharamkan berkahwin tu, tuan-tuan ya, ada yang diharamkan mu'abbad, ada yang diharamkan mu'akkad. Mu'akkad ni sementara, adik-beradik kepada isteri. Tuan-tuan, selagi mana isteri kita ada, dia masih isteri kita, kita tak boleh kahwin dengan dia. Isteri kita mati, orang kata salin tikar, tuan-tuan, bolehlah kahwin. Tuan-tuan ya, ada yang diharamkan sebab susuan, ada yang diharamkan hadap sebab iaitu perkahwinan. Tengok juga, kalau kita berkahwin tuan-tuan dengan seorang, seorang tu dia ada anak, perempuan tu dia ada anak, anak tiri kita lah, kita kahwin dengan mak dia, jadi anak tiri. Tapi sebelum kita bersetubuh dengan mak dia, kita pun bercerai, kita boleh kahwin dengan anak dia. Sebab tuan-tuan tak berlaku persetubuhan dengan anak tiri tuan-tuan, boleh, bolehlah bersalah. Hadirin hadirat yang sangat, sepupu, sepupu tak boleh. Tok, tuan-tuan hadirat, kita bersalah dengan tok kepada isteri, nenek dia boleh. Adik-beradik kepada tok dia tak boleh. Yang cabang-cabang itulah. Tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian. Okey. Dan daripada Abdullah bin Umar, Abah bin Umar ni sahabat juga, masuk Islam pun muda juga. Tuan-tuan ya, sama-sama hijrah dengan pak dia. Pak dia siapa? Pak dia Umar Al-Khattab radhiyallahu anhuma. Tu pak dia. Tuan-tuan ya, pak dia ni Umar mati ditikam oleh Abu Lu'lu'ah. Abu Lu'lu'ah orang Syiah sanjung sebagai hero sebab bunuh Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an radhiyallahu anhu. Tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian, banyak mereka hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana kata Abdullah bin Umar, satu kisah. Fadanauna minan, fadanauna minan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qabbalnahu yadahu. Okay. Kami mendekati Rasulullah, kami cium tangan dia. Ha. Tadi bersalam. Tantang ya, siapa boleh bersalam? Bukan semua. Cara bersalam tuan-tuan, cara bersalam, cara bersalam yang sebenar-benar bagus tuan-tuan ya, bersalam pegang kemah-kemah. Dia ada eye contact. Eye contact ni mata aku tengok mata dia lah. Bukan tuan-tuan ya, saya bersalam dengan A, mata saya dekat sini, mata A dekat sebelah sana. Itu bukan bersalam. Bersalam yang betul-betul tuan-tuan betul, ada eye contact. Tuan-tuan ya, kita bersalam muka dia muka kita. Kemudian pegang tuan-tuan, jabat tangan dia kemah-kemah. Sahabat menyatakan bila mana kami berjabat dengan Rasulullah, seolah-olahnya Nabi takkan lepas tangan kami. Nabi lepas dulu baru kita lepas. Itu Rasulullah. Ha, Nabi dia semua dulu-dulu. Tuan-tuan ya, jumpa para sahabat dia senyum, jumpa para sahabat yang terawal bagi salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan. Okey. Berapa tangan nak berjabat ni? Tuan-tuan, dua tangan, satu tangan pun boleh, dua tangan pun boleh. Setengah menyatakan satu tanganlah terlebih bagus.
Kenapa dua tangan tak, bukan kata salah ni tuan-tuan, ulama dia bahas. Bahaskan dia jadi bagus ni, tak jadi bagus tu kenapa setengah? Kata setengah tak ada masalah. Kata setengah tuan-tuan kerana guna tangan kiri. Ha, tu jadi tak comel. Padahal dua-dua pun boleh tuan-tuan. Satu tangan pun boleh, dua tangan pun tak apa. Tuan-tuan ya, satu tangan pun tak apa, dua tangan pun tak apa. Tuan-tuan, tepuk tak boleh ha? Bagi lima, ha, itu tak boleh. Tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian, nak sebut apa ustaz? Ha, setengah tuan-tuan ya, mereka berdalilkan satu hadis tuan-tuan daripada Abdullah bin Abbas. Hadis ini lemah. Tuan-tuan ya, ha, tuan-tuan nak beramal silakanlah. Tuan-tuan kalau orang tak nak, terpulang dia tak nak. Kan biasa kan kita orang Melayu ni kita baca apa salawat? Tuan-tuan, ada memang ada hadis daripada Abdullah bin Abbas yang kata selawat tu. Ulama bahaskan hadis ni, kata setengah tak ada. Jadi kalau orang tak sebut tak salah. Dia nak memenuhi kehendak berjabat tangan tu. Tentang bila mana kita jabat tangan walaupun tanpa selawat, dah berlaku dah fadilat berjabat tangan tu. Tentang yang sangat saya kasihi sekalian. Kita masuk pula tuan-tuan yang masih dalam kerangka berjabat tangan ini, cium tangan pula. Nak cium tangan siapa ustaz? Kalau berdasarkan hadis ini, kami dekat dengan Rasulullah, kami cium tangan Rasulullah, cium tangan Nabi. Habis Nabi dah wafat ni, sahabat memang jauh sekali dah dengan kita. Betul tuan-tuan? Yang ada kepada kita siapa? Yang mulia tuan-tuan, yang patut kita muliakan. Siapa tuan-tuan? Mak bapak lah. Lalu kata ulama, cium mak bapak boleh. Takbir tuan-tuan ya, cium tangan mak bapak memang boleh. Tak ada masalah. Bukan cium hari raya saja, jumpa cium tangan mak bapak, nak pergi sekolah cium tangan mak bapak. Tuan-tuan hadirin hadap mak bapak boleh cium tuan-tuan anak dia, bukan cium dekat mulut. Tuan-tuan kalau baby boleh ha, kalau besar tuan-tuan ya, sebenarnya Abu Bakar bila mana dia jumpa dengan Aisyah radhiyallahu anha, dia akan cium dekat dahi ni. Kalau anak dah besar gedabak tuan-tuan. Yang sangat saya kasihi, nak peluk pun boleh. Tak ada masalah tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian, cium tangan. Kenapa sahabat cium tangan? Ulama pun bahas. Antara sebabnya bertabarruk. Tabarruan apa? Tuan-tuan ya, talabul barakah, iaitu menuntut talabu aziyadatul fi khair, iaitu menuntut kelebihan pada kebaikan. Itu yang dikatakan tabarruk. Ulama pun bahas. Tuan-tuan hadirin hadirat, bahas punya bahas, boleh kepada mak bapak, para alim ulama boleh. Tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian, kemudian hadirat yang dimuliakan di kalangan masyarakat, siapa tuan-tuan? Pemimpin ke? Tuan-tuan ya, raja ke? Tuan-tuan, sekadar hadirin hadirat menghormati, tak nak cium pun tak apa, tak jadi masalah apa. Tuan-tuan ya, yang sangat saya kasihi sekalian, kenapa berkat? Kenapa berkat? Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila mana tuan-tuan ya, wafatnya Rasulullah, sahabat dia akan simpan tentang segala barang yang dimiliki oleh mereka yang bersumberkan daripada Rasulullah. Nabi berkat ah. Tuan-tuan ya, seorang tabi'i, Thabit Al-Bunani, anak murid kepada Anas bin Malik radhiyallahu an, bila mana dia jumpa Anas bin Malik, dia cium tuan-tuan tangan Anas bin Malik. Anas bin Malik tanya, kenapa ni? Maknanya walaupun wafat Nabi, tuan-tuan boleh cium tangan orang lain. Bukan tuan-tuan ya cium Nabi saja, tangan Nabi, bila mana wafat Nabi tak payah cium dah. Tak betul. Sabit dia cium tangan Nabi. Anas tanya, kenapa cium tangan aku? Ni tangan ni lah ni. Tangan ni lah yang pernah jamah Rasulullah, yang pernah bersalam dengan Rasulullah. Ni tangan. Tangan Anas bin Malik ni. Kemudian dia cium mata tuan-tuan, dua-dua tuan-tuan ni. Atas tuan-tuan ya, kening Anas bin Malik ni. Anas bin Malik tanya, kenapa kamu cium kening aku?
Dia kata mata kat nilah, dia kata mata Anas lah yang pernah melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambil bekat. Tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian, jadi tuan-tuan cium tangan ni boleh? Boleh. Termasuk tuan-tuan ya berpeluk. Cuma berpeluk ni tuan-tuan, berpeluk yang sebenarnya berpeluk yang digalakkan dalam agama, bila mana orang tuan-tuan balik daripada musafir, balik haji tuan-tuan ya, ataupun 30 tahun 40 tahun tak jumpa tuan-tuan, adik-beradik tuan-tuan datang daripada kampung jumpa kita, bolehlah berpeluk. Bukan tuan-tuan yang yang diamalkan tadi negara Arab tu sekejap berpeluk jumpa, berpeluk jumpa, berpeluk berdasarkan hadis, berdasarkan hadis tuan-tuan ya, di mana idza talaqau, idza talaqau tasafahu wa idza qadimu min safarin ta'ana ta'anaqau, di mana bila mana kamu bertemu antara satu sama lain, kata Nabi, tasafahu bersalam-salam lah, berjabat tangan lah, kata Nabi, wa idza qadimu min safarin, bila mana kamu pulang daripada musafir, ta'anaqau, ta'anaqau ni berpeluk. Tantang memang sangat digalakkan. Kalau tantang rasa rimas macam, gelis macam, tantang tak payah berpeluk. Tak bolehlah ustaz rasa rimas je walaupun dengan lelaki, tak payah buat. Kalau buat, kalau buat dapat pahala, tu sajalah tantang ya. Berjabat tangan adalah salah satu di antara lambang kasih sayang sesama muslim. Apabila kita menghulurkan tangan kepada seseorang itu, menunjukkan hati kita bersih terhadapnya. Tantang ya. Begitu pula kalau dia sudi menghulurkan tangan kepada kita, menunjukkan kebersihan hati kepada kita. Kita hulur tangan dekat orang, maknanya hati kita bersih lah. Kalau orang hulur tangan dekat kita, hati dia bersih. Kalau orang berbalah, berbalah tuan-tuan ya, bertembung pun dia lari. Bertembung hadap. Seorang pergi sebelah sana, seorang sebelah sana. Okey ke tak okey? Bodoh-bodoh, dua-dua bodoh. Di antara dua yang berbalah ni, mana yang terlebih bagus? Di sisi Allah yang memulakan perdamaian, itu yang bagus. Ustaz, saya berbalah dengan B. Dah tahu dah dosa dia, kita pun satu hari saya berjumpa dengan B, saya hulurkan tangan saya. B, dia tepi tangan saya. Dia kata aku tak maaf kamu. Kita selesai dah. Kita yang hulur tangan tantang, insyaAllah tantang selesai dengan Allah. Urusan, urusan dia lah pula. Tuan-tuan, berbalah adik-beradik ke tuan-tuan ya, yang sangat saya kasihi sekalian. Tengok tantang ya, tambah-tambah lagi bulan haram ni, lagi tak boleh berbalah. Kenapa? Saya faham. Faham tak boleh berbalah. Bulan haram ni tuan-tuan, maksud bulan haram ni, maksud bulan haram sebab Allah tak bagi peperang. Ulama bahaskan, adakah tak bagi peperang ni sampai hari ni atau telah dinasahkan, dihapuskan hukum tersebut? Setengah kata tak, sampai hari ni tak boleh peperang. Setengah kata tak, dihapuskan dah. Tentang ya, kalau kita ambil pandangan yang menyatakan masih kekal, tak dihapuskan tuan-tuan, berarti sebarang perkara yang boleh bawa kepada permusuhan, perbalahan, sepatutnya tuan-tuan kita hindarlah. Tuan-tuan ya, Allahu Akbar. Tuan-tuan, kalau mak mertua boleh tak bersalam? Bolehlah tuan-tuan. Kalau kita bercerai dengan anak dia, bercerai dengan anak dia, dia tetap tuan-tuan boleh bersalam dengan kita sampai kiamat. Maka apabila berlaku jabat tangan antara kedua muslim, berarti mereka telah mengikhlaskan sahabatnya masing-masing. Mereka tidak menaruh sebarang dendam atau permusuhan. Ada dendam tak agoh, ada permusuhan dengan orang pun tak agoh tuan-tuan ya, fikiran jadi kusuk, beremosi, kadang-kadang tindakan jadi bodoh. Tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekian, buanglah tuan-tuan ya. Saya ambil contoh. Contoh, tuan-tuan jangan marah eh. Jangan marah tuan-tuan ya, kalau saya sebut ni. Satu hari ada seorang pengadu ni, diceritalah. Dia bercerai dah.
bercerai tuan-tuan ya. Ini perbalahan suami isteri. Tapi tak baguslah. Bercerai dengan isteri pertama dia, dia pun kahwin. Dengan isteri pertama dulu ada 4 orang anak. Anak pun besar-besar, cerdik anak ni. Si ibu tuan-tuan yang cerita ni anak. Anak cerita. Ibu mengajar kepada anak, ceritalah pak kamu macam ni. Tak payah lah. Kalau kamu kahwin, tak payah berwalikan pak kamu. Kita pakai wali hakim. Betul? Tak betul. Sengah tuan-tuan, bila mana berbalah, bercerailah tuan-tuan ya. Balik kampung bawa anak dia. Larikan anak daripada mak ataupun ayah dia. Betul ke? Tak betul. Tak betul tu. Kalau anak tu kecil tuan-tuan, lagi tak betul. Ulama bahas tuan-tuan, kalau seorang masuk Islam, seorang tak masuk Islam, hadirin hadap daripada orang kafir, dia ada anak kecil, boleh ke tak boleh kita pisahkan? Adakah anak diserahkan kepada pak dia yang telah masuk Islam atau masih dikekalkan kepada maknya yang kafir itu? Setengah menyatakan kalau budak tu masih menyusu, diserahkan kepada mak dia walaupun mak dia kafir. Bila mana tuan-tuan berbalah, saya tak nak ingat dah suami saya, dia pun lari lah. Biasanya apa yang berlaku, tuan-tuan baca surat khabar. Baca surat khabar, seorang wanita berusia 25 tahun mencari bapa kandungnya. Untuk apa? Untuk kahwin. Masa tu tuan-tuan cari tuan-tuan ya, cari bekas suami ya. Masa berbalah tu tak ingat dah. Allahu Akbar. Tuan-tuan yang sangat saya kasihi sekalian, buang tuan-tuan ya, kita nak mati ni tuan-tuan. Kan kita hidup selama-lamanya. Buang. Rasa nak marah dekat adik-beradik, mak bapak tuan-tuan, buang, campak semua. Maafkan orang. Ini bulan tuan-tuan yang sangat mulia, bulan Allah Al-Muharram, buang. Kita nak simpan buat apa? Buat sakit kepala, buat sakit jantung, tuan-tuan. Allahu Akbar. Kalau memang ada permusuhan antara dua orang, memang jabat tangan tidak akan berlaku. Ha, tengok tuan-tuan, bermusuh takkan berlaku. Tuan-tuan kadang-kadang dengan anak, dengan pak tuan-tuan, tak berlaku. Berbalah sama-sama anak dengan pak. Masing-masing mengelak daripada bertemu, memalingkan mukanya daripada sahabatnya. Maka ini adalah sifat yang tercela dalam agama tuan-tuan. Selain daripada berjabat tangan, juga disunatkan mencium tangan orang yang lebih mulia daripada kita, kedua orang tua, guru kita. Tuan-tuan, saya masih ingat masa tuan-tuan menuntut di Yaman dululah. Masa tu datang Al-Allamah Syekh Mahmud Hasan Syangkiti. Masa tu dia umur dia 32 tahun. Dia ni tuan-tuan hafal Sahih Bukhari dalam kepala berserta dengan sanad dia sekali. Boleh bertutur 6 bahasa. 6 bahasa boleh bertutur. Orang Mauritania. Masa tu dia sedang buat PhD dalam bahasa Inggeris. Bila mana dia datang ke Yaman, ulama-ulama yang tua ni, yang besar ni tuan-tuan, semua tuan-tuan cium dahi dia ni. Cium dahi. Termasuk Dr. Abdul Karim Zaidan, cium dahi. Cium dahi Syekh Al-Allamah Syekh Hasan Syangkiti kerana alim. Bercakap dengan dia tentang ibarat tentang macam dia sebut kitab lah, hujah dia. Kitab ni, kitab ni, kitab ni, kitab ni sebut. Allahu Akbar. Tuan-tuan ya, kalau adalah tempat tuan-tuan ni, tok-tok guru, hadirin hadrat yang alim, yang dekat dengan Allah, tuan-tuan ya, salam lah. Tuan-tuan ajar anak kita ni, tak jadi masalah apa. Kalau saya dulu tuan-tuan ya, atuk saya lah, masjid dekat dengan rumah. Biasanya kalau orang mengajar dekat masjid, tok saya dia akan ajak balik rumah. Arwah dia balik rumah tu dia jamu ikan keri, ikan keri yang ada, jamu ustaz yang datang mengajar. Jadi kita-kita ni tuan-tuan, masa-masa kecil tu, lebihan daripada ustaz ni berebut lah. Berebut salah ke macam tu? Salah kedak tuan-tuan? Berebut ambil minum tuan-tuan ya, bagi dekat anak tuan-tuan.
Kalau tuan-tuan kata salah, tuan-tuan tak payah buat tahnik. Belah mulut. Belah mulut ni kita nak cari siapa? Yang afdal tuan-tuan. Tok Imam boleh, Tok Siak boleh, atuk dia boleh, kalau atuk dia bagus lah. Kalau atuk dia tuan-tuan tak bagus, bagi orang lain lah. Belah mulut. Tuan-tuan ya, yang sangat saya kasihi sekalian. Pernah tuan-tuan ya, kata Anas bin Malik, kata seorang sahabat ni sah. Sa'id radhiyallahu anhu, masa tu Abdullah bin Abbas, dia makan bersama Rasulullah, termasuklah tuan-tuan yang ada masa tu Khalid Al-Walid. Khalid Al-Walid tuan-tuan minum air, minum air. Bila mana Nabi minum air tu, Nabi pun bagilah kepada Abdullah bin Abbas. Tapi Nabi kata kepada Abu bin Abbas, kalau kamu tak keberatan, aku nak bagi kepada Khalid Al-Walid. Abu bin Abbas kata, tak boleh lah. Kalau apa yang ada, apa yang kamu minum, memang saya nak dululah daripada diminum oleh Khalid Al-Walid. Makna apa tuan? Nak ambil berkat tuan-tuan ya, daripada apa yang telah diminum oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah Nabi tak ada dah. Tuan-tuan, para alim ulama' lah tuan-tuan, yang dekat, yang dekat dengan Allah, bukan saya. Tuan-tuan cari yang dekat dengan Allah lah. Tok-tok guru, tok guru pondok pun ada, hadirin hadirat yang sangat saya kasihi sekian. Bila tuan-tuan kita ambil keberkatan tersebut. Sekali lagi saya peringatkan diri saya, ini bulan Muharram tuan-tuan. Buatlah tuan-tuan ya, puasa. Dan ingatlah pada hari Jumaat dan hari Khamis. Jatuh 9 dan 10 ini, 9 hari kami akan datang ni. 10 jatuh hari Jumaat. Ah ha, 10 jatuh hari Jumaat. Ah ha, tuan-tuan, letak dalam kalender siap-siaplah. Ajak anak, ajak cucu, ajak siapalah tuan-tuan ya. Kalau masjid banyak duit, masjid tuan-tuan buatlah iftar jama'i. Iftar jama'i meraikan orang yang berpuasa. Allah. Setakat kambing seekor tuan-tuan ya. Allah. Itu cadanganlah. Itulah sekadar daripada saya. Saya maaf ada bahasa yang terkasar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.